Hari ini kita akan bacakan beberapa hadis berkenaan amaran dan celaan ke atas mereka yang meninggalkan solat. Hadis pertama An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bainar rujuli wa bainal kufri tarqaw salah Abu Dawud wa Nusa'i wa lafazah laisa bainal 'abid laisa bainal 'abdi wa bainal kufri ila tarqus salah mafhumnya Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda meninggalkan solat menghubungkan seseorang dengan kufur dalam riwayat yang lain disebutkan meninggalkan solat menghubungkan seorang dengan syirik dan kufur. Diulangi. Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, meninggalkan solat menghubungkan seseorang dengan kufur. Dalam riwayat yang lain disatu, dinyatakan meninggalkan solat menghubungkan seseorang dengan syirik dan kufur. Hadis riwayat Imam Ahmad, Muslim dan lain-lain keterangan. Keterangan seumpama ini juga terdapat dalam banyak hadis yang lain. Disebutkan dalam sebuah hadis bahawa apabila hari mendung, hendaklah kamu bersegera mendirikan solah. Kerana meninggalkan solah akan menjadi kafir. Maksud hadis di atas ialah, jangan sampai solah diqadak kerana tidak dapat mengetahui waktu solah yang tepat disebabkan cuaca mendung. Oleh kerana sekiranya terjadi sedemikian pun masih dianggap sebagai meninggalkan solah. Betapa kerasnya amaran daripada Rasulullah SAW dengan menjatuhkan hukuman kufur kepada seseorang yang meninggalkan solah. Walaupun demikian, menurut pendapat alim ulama, hukum kufur dalam hadis ini dicatuhkan ke atas seseorang yang mengingkari kewajipan solah lima waktu. Namun, Amaran-amaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini amat berat bagi mereka yang memuliakan baginda sallallahu alaihi wasallam dan mementingkan setiap sabdaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tambahan pula ramai antara para hadis sahabat yang unggul seperti Sayyidina Umar radhiyallahu an, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an dan lain-lain tetap berpendapat bahawa seseorang yang meninggalkan solat dengan sengaja tanpa uzur adalah kafir. Daripada kalangan para imam pula, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaih, Ishaq bin Rahawaih rahmatullahi alaih dan Ibn Mubarak rahmatullahi alaih juga berpendapat demikian. Hadis berikutnya. Anu Bada Ibn Samid radiyallahu anhu qala, Awsani khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بسبع حصال فقال لا تشركوا بالله شيئا وإن قطعتم أو خرقتم أو صلبتم ولا تتركوا صلاة متعمدين فمن تركها متعمدا فقد خرج من الملة ولا تقربوا ولا تركبوا المئسيها فإنها Sahatullahi wa la tushrubu alhamru fa innaha ra'sul ra khotaya kullaha. Mafhumnya. Sayyidina Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu telah berkata, kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mewasiatkan kepadaku tujuh perkara. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, Jangan menyengutkan Allah subhanahu wa ta'ala dengan sesuatu apapun. Walaupun kamu akan dibunuh atau dibakar atau disarit. Jangan meninggalkan sholah dengan sengaja. Kerana sesiapa yang meninggalkan sholah dengan sengaja akan terkeluar daripada agama Islam. Jangan melakukan maksiat. Kerana perbuatan maksiat itu akan menyebabkan kemurkaan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan jangan minum arak kerana perbuatan itu adalah ibu segala maksiat. Hadis riwayat Tabrani. Keterangan. Perkara yang sama terdapat dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, "Kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kekasihku Rasulullah sallallahu telah mewasiatkan kepadaku bahawa jangan sekali-kali kamu menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala dengan sesuatu pun. Walaupun kamu dicincang atau dibakar. Jangan tinggalkan solat dengan sengaja. Kerana sesiapa yang meninggalkan solat dengan sengaja. Maka dia akan terkeluar daripada pemeliharaan Allah SWT. Jangan minum arak. Kerana perbuatan ini adalah kunci segala kejahatan. Alhamdulillah. Begitulah tadi peringatan ke atas mereka yang meninggalkan solat secara sengaja. Mudah-mudahan kita dapat mengambil iktibar dan kita menjaga solat kita sebaiknya menyampaikan maklumat ini kepada saudara kita yang tidak ada pada majlis ini. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapat ampunan dan keridhaan Allah Taala. Kita tutup majlis pada pagi ini dengan tasbih kifarah dan sunnah wal asr. Subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم